Hai, saya Dr. Yazli Yohana, doktor pakar penyakit berjangkit daripada Hospital KPJ Ampang Puteri. Okey, di Malaysia apabila berlaku malapetaka seperti banjir, okey, so risiko untuk mendapat penyakit berjangkit memang lagi tinggi daripada kalau tak berlaku banjir. Kalau kita bermain air, kalau kita dedahkan diri kepada air banjir, okay, kita akan terdedah kepada beberapa penyakit tertentu, okay, seperti penyakit kencing tikus atau leptospirosis, okay, bila air itu terkena najis kencing tikus ni. Penyakit kedua, miliodosis atau kuman bawah tanah, okay, bila berlaku banjir, tanah tu akan tercemar, terkeluar, okay, so kuman-kuman ni boleh keluar, dan kalau kita terminum air itu, kita mudah dapat miliodosis. Penyakit lain contohnya seperti demam kepialu, okay, ataupun typhoid fever, okay, kalau ada buang najis yang tak sepatutnya kita buatlah di air yang berlaku banjir, okay, so kita akan terdedah kepada penyakit ni. So tiga penyakit ni adalah penyakit yang quite common waktu banjir. So gejala-gejala atau tanda-tanda yang kita akan alami kalau kita terdedah kepada kuman-kuman tertentu bawaan banjir ni, okay, gejala yang paling kerap demam. Okay. So katakan kita main banjir hari ni, kalau nasib tak baik kita dapat salah satu kuman ni, demam akan berlaku dalam tempoh 2-3 hari selepas itu. Okay. So kalau kita main air tiba-tiba demam 2-3 hari tu, so kebarangkalian kita dapat jangkitan daripada air banjir tu tinggi. Selain daripada demam, cerit berit contohnya, kalau kita terdedah kepada demam kepialu, okay, bakteria kepialu, kalau kencing tikus atau miliodosis, kuman tanah tadi saya cakap, so kebanyakan orang akan dapat demam, gigil dan susah bernafas, okay, bila paru-paru mereka dapat kuman ni. So secara kasarnya, gejala-gejala demam, susah nafas, sakit perut, cerit berit, muntah adalah 5 gejala yang kerap akan kita alami kalau kita terdedah kepada kuman bawaan banjir-banjir. So langkah penjagaan sudah tentu yang terbaik, jangan dedahkan diri kepada banjir, okay? Kalau tiba-tiba ada amaran banjir akan berlaku, kita bersiap sedia, okay, supaya kita tak expose, tak dedahkan diri kita kepada banjir. Kalau tak dapat elakkan, maksudnya kita kena juga redah air banjir, kena juga expose kepada, dedahkan diri kepada banjir, okay? Selepas berlaku banjir tu, make sure kita bersihkan diri kita, eh? Kalau kita ada luka, make sure kita tampal luka tu sebelum kita pergi ke banjir, okay? Apa-apa pun selepas kita dedahkan diri kepada air banjir, basuh badan, okay, mandi betul-betul, okay, pastikan tiada kotoran-kotoran tu melekat pada kita lah. Sebagai peringatan sekali lagi, sebelum berlaku banjir, pastikan persekitaran rumah tu bersih, okay? So kalau banjir pun risiko untuk penyakit tu ada kurang, okay? So kebersihan dari peringkat awal tu memang penting. So bila berlaku banjir, elakkan diri kita daripada bermain air banjir. Bila kita kata bermain ni kepada budak-budak lah, make sure anak-anak, budak-budak tu tak bermain air banjir, sebab kita tahu mereka akan mudah dapat penyakit daripada banjir ni. Okay.